Berita menarik hari ini di asoka.com, Rabu 24 November. Baiklah, seperti biasanya kita mulakan berita menarik hari ini dengan perkembangan COVID-19 di Sabah, di mana jangkitan baharu COVID-19 di Sabah melonjak kepada 622 kes hari ini dengan peningkatan sebanyak 96 kes berbanding 526 kes yang dilaporkan semalam. Jurucakap perkembangan harian COVID-19 Sabah, Datu Seri Masri Manjun berkata ia disebabkan peratusan kes sporadik yang tinggi. Masri berkata sebanyak 13 daerah mencatat peningkatan kes, dengan 4 daerah menunjukkan peningkatan yang sangat drastik, yaitu dengan Tuaran mencatat pertambahan tertinggi 57 kes kepada 76 kes hari ini. Sementara itu, pasukan Zon Tengah sedia beri saingan sengit dalam kejohanan bola sepak Piala Datuk Bung Mokhtar Radin BMR bermula Jumaat ini. Untuk rekod, pasukan Zon Tengah terdiri daripada Safa Daerah Telupit, Safa Daerah Ranau dan Safa Daerah Tongod. Pengurus pasukan 1 Marsilus Jafri berkata beliau amat yakin dengan kemampuan pasukannya untuk merebut kejuaraan berkenaan hasil persiapan yang dilakukan sebelum ini. Katanya pasukan yang dikendalikan Ketua Jurulatih Silvesti Doini itu dibantu barisan kejurulatihan yang amat komited dan bekerja keras untuk mencapai kejayaan. Marsilus berkata warga Zon Tengah yang berada di sekitar Kota Kinabalu juga dijemput untuk datang memberikan sokongan dengan mematuhi prosedur operasi standard Majlis Keselamatan Negara. Sementara itu, pengerusi Zon Tengah Tommy Amir turut merakamkan jutaan terima kasih kepada Marsilus Muhammad Hishamuddin Harun dan Eric Ukil serta semua yang terlibat. Katanya ini adalah pasukan mantap yang dibina hasil gabungan 3 daerah untuk membentuk Zon Tengah dalam saingan Piala BMR. Manakala Suruhanjaya Pilihan Raya SPR hari ini mengumumkan 18 Disember depan sebagai tarikh pilihan raya negeri Sarawak ke-12 dengan tempoh berkempen selama 12 hari. Dalam sidang media di Kuching hari ini, pengerusi SPR Datu Abdul Ghani Saleh berkata penamaan calon ditetapkan pada 6 Disember depan diikuti pengundian awal pada 14 Disember. PRN Sarawak diadakan berikutan penamatan proklamasi darurat berkaitan usaha menangani COVID-19 di negeri itu oleh Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah pada 3 November lalu. Penamatan darurat itu secara tidak langsung menyebabkan Dewan Undangan Negeri Sarawak terbubar berikutan tempoh Dun Sarawak sekarang sudah tamat pada 6 Jun lalu. Sarawak mempunyai 82 kerusi Dun dengan 72 daripadanya dikuasai gabungan Parti Sarawak GPS yang memerintah negeri itu ketika ini. Berita seterusnya, pasukan Gerakan Am PJS Sabah berjaya menumpaskan aktiviti penyelewengan 64,000 liter minyak diesel dalam serbuan di jeti nelayan Kampung Nelayan Batu Putih Sandakan semalam. Dalam operasi bersepadu kira-kira jam 9 malam itu, semua minyak diesel bersubsidi dan lori tangki yang dirampas dianggarkan bernilai lebih RM1 juta. Komander Brigade PJS Sabah Senior Assistant Commissioner Abdul Rani alias berkata serbuan dijalankan pasukan Tiger Platoon Battalion 15 bersama pasukan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP serta Operasi Cegah Pati OCPSCOM. Katanya hasil pemeriksaan pasukan operasi menemui dua lori tanker dan tangki yang berisi keseluruhan 64,000 liter minyak diesel bersubsidi. Menurutnya dalam pemeriksaan dan serbuan itu mendapati telah disyaki berlaku penyelewengan minyak diesel bersubsidi. Semua barangan rampasan itu dianggarkan bernilai RM1.8 juta. Tambahnya kes diserahkan kepada KPDN HEP untuk tindakan selanjutnya dan disiasat mengikut Akta Kawalan Bekalan 1961. Baiklah, ini merupakan berita terakhir dari kami, di mana tindakan prihatin rakan serumah kongsi berjaya menyelamatkan seorang lelaki warga emas yang terperangkap di dalam bilik air dalam kejadian di Bandaran Berjaya, Kota Kinabalu petang semalam. Dalam kejadian jam 4.30 petang itu, mangsa berusia 77 tahun itu dikatakan tidak keluar daripada tandas selepas lebih 3 jam. Bimbang akan keselamatan lelaki terbabit, rakan serumah terus menghubungi
Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia untuk mendapatkan bantuan segera. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Sabah berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan pada jam 4.50 petang. Katanya susulan laporan itu sepasukan 8 anggota dan pegawai bersama jentera serta van unit bantuan perkhidmatan kecemasan dikerah ke lokasi kejadian. Setibanya di lokasi, mangsa didapati masih berada di dalam bilik air dan seterusnya pasukan bomba cuba membuka pintu dengan menolak kuat pintu tanda sehingga terbuka. Tambahnya sebaik berjaya masuk, mangsa didapati berada dalam sedar tetapi tidak berdaya terbaring di atas mangkuk tanda. Menurutnya mangsa terus dibawa keluar menggunakan pengusung sebelum diserahkan kepada pihak ambulans daripada Hospital Queen Elizabeth I untuk tindakan selanjutnya. Baiklah, itu sahaja yang dapat kami kongsikan setakat ini. Teruskan bersama kami untuk mendapatkan berita komprehensif hanya di diasoka.com.